Kerajaan memutuskan untuk menamatkan perkhidmatan Muhammad Syafiq Abdullah sebagai Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam KPPA berkuat kuasa 12 Disember. Ketua Setiausaha Negara Muhammad Zuki Ali berkata penamatan itu dibuat selepas melalui semua prosedur penamatan demi kepentingan awam, PDKA dan deteliti peguam negara. Untuk rekod, pada Ogos lalu, Muhammad Syafiq mencuri perhatian apabila didakwa mengeluarkan kata-kata kesat terhadap seorang pegawai kanan imigresen di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Jabatan Perkhidmatan Awam mendakwa Muhammad Syafiq telah menegur pegawai Jabatan Imigresen, terutama ketua operasinya James Lee, berhubung dakwaan melanggar prosedur pemeriksaan. Sebaliknya, Presiden KPISM Khairi Nizar Khairuddin mendakwa Muhammad Syafiq berang kerana tidak diberikan layanan VIP dan enggan beratur menunggu giliran dalam barisan yang telah disediakan untuk orang ramai. Selepas ditamatkan perkhidmatan sebagai Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam KPPA yang berkuat kuasa semalam, Muhammad Syafiq Abdullah akan mengambil tindakan undang-undang berhubung tindakan tersebut. Muhammad Syafiq berkata dia berasa terkilan dengan keputusan itu dan menyifatkannya sebagai penganiayaan. Selain itu, katanya termasuk memberikan teguran untuk meningkatkan kualiti penyampaian perkhidmatan, lawatan mengejut serta mengurangkan karenah birokrasi dan meningkatkan kecekapan. Namun katanya di sebalik semua usahanya itu, terdapat beberapa perkara yang tidak disenangi oleh segelintir pegawai awam yang mempunyai kepentingan dalam perkhidmatan awam dan bersama pihak luar. Justeru, beberapa usaha tanpa henti telah disanakan untuk memburukkan imej dan reputasi beliau melalui isu-isu tular di media sosial dan media masa. Yang di-Tun Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah telah lebih awal tidak mengambil gaji, iaitu sejak COVID-19 melanda negara, kerana Seri Paduka cakna dengan keadaan ekonomi yang menekan kehidupan rakyat, kata Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Daulat Tuanku. Saya nak maklumkan bahawa Tuanku Agong telah menolak gaji sejak COVID-19 lebih awal daripada saya. Baginda tidak menerima sebarang gaji oleh kerajaan sejak COVID-19. Saya ingat ialah kita beri penjelasan ini. Katanya pada sidang media selepas mempengurusikan majlis kabinet di Putrajaya hari ini. Anwar sebelum ini menetapkan pendirian untuk tidak menerima gaji bagi jawatan Perdana Menteri sebagai langkah memulihkan keyakinan rakyat, terutama terhadap kerajaan perpaduan pimpinannya. Jemaah Menteri juga turut bersetuju untuk melaksanakan pemotongan gaji masing-masing sebanyak 20% setiap bulan atas semangat keprihatinan kepada masalah rakyat. Bekas jurubank Najib Razak memberi keterangan bahawa dia terkejut Perdana Menteri ketika itu mahu membuka akaun dengan Ambank. Semasa perbicaraan rasuah 1MDB bernilai RM2.28 bilion terhadap Najib hari ini, Peguam Bela Utama Muhammad Syafiq Abdullah sedang memeriksa balas saksi pendakwaan ke-41 yang mempunyai idea untuk Najib membuka akaun dengan Ambank. Kes rasuah terhadap Najib tertumpu kepada akaun Ambank yang berakhir dengan nombor 694 yang didakwa pihak pendakwaan menerima berbilion ringgit dana daripada 1MDB. Akaun tersebut mempunyai nama Unprivate Banking MR dan dibuka pada 2011 dan ditutup pada 2013. Najib kini sekali lagi dibicarakan atas 4 pertuduhan menggunakan kedudukannya untuk mendapatkan rasuah berjumlah RM2.3 bilion daripada dana 1MDB dan 21 pertuduhan pengembangan haram. SPRM mengarahkan siasatan terhadap dana kerajaan sebanyak RM92.5 bilion yang didakwa diseleweng ketika pentadbiran Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri. Suruhanjaya itu hari ini menjelaskan siasatan awal mendapati hanya jumlah itu membabitkan dana kerajaan, sedangkan RM437.5 bilion lagi bukan daripada kerajaan. Pihak Kementerian Kewangan sedang memperincikan pecahan tersebut dan akan menyerahkannya kepada SPRM pada minggu hadapan, kata badan itu. Kontroversi mengenai penggunaan dana kecemasan ketika berdepan pandemik COVID-19 itu pernah dibangkitkan oleh bekas Ketua Menteri Melaka Ali Zahari pada 15 November lepas.
SPRM akan memanggil Mohyuddin, bekas Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin dan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz untuk memberi keterangan lanjut. Bekas Ahli Parlimen Baling Abdul Aziz Abdul Rahim hari ini dibebaskan daripada 3 pertuduhan rasuah dan 6 pertuduhan pengubahan wang haram berhubung projek jalan raya di Perak dan Kedah. Pesuruhjaya Kehakiman Mahkamah Tinggi Azhar Abdul Hamid membebaskan Abdul Aziz selaku pemohon selepas membenarkan notis usul difailkan oleh peguam Amir Hamzah Arsyad yang mewakili Abdul Aziz supaya anak guamnya dilepas dan dibebaskan serta-merta daripada pertuduhan berkenaan. Abdul Aziz, 55 tahun, didakwa atas 3 pertuduhan menerima rasuah berjumlah RM5.2 juta dan 6 pertuduhan pengubahan wang haram bernilai RM972,414.60 berhubung projek jalan raya di Perak serta Kedah. Kesemua perbuatan itu didakwa dilakukan di 5 bank di ibu negara antara tahun 2010 dan tahun 2018. Ketua UMNO Ketereh Anwar Musa antara 3 pemimpin parti yang telah dipecat. Terdahulu ahli MKT UMNO Muhammad Fuad Zakarshi memaklumkan mesyuarat malam tadi memutuskan untuk memecat seorang ketua bahagian UMNO dan 2 ketua wanita bahagian UMNO. Sebelum ini, 2 ketua bahagian UMNO turut tergugur keahlian selepas bertanding menggunakan tiket parti lain dalam PRU yang ke-15. Mereka adalah Syahidan Kasim dari Arau dan Zahidi Zainul Abidin dari Padang Besar. Anwar sebelum ini dilihat antara tokoh UMNO yang menggesa kerjasama parti itu dengan PAS dan Bersatu bertentangan dengan keputusan kepimpinan tertinggi. Susulan prestasi buruk BN dalam PRU lalu, ia bersama-sama sejumlah ketua UMNO bahagian lain menggesa Zahid Hamidi mengambil tanggungjawab dengan meletakkan jawatan sebagai presiden. Mahkamah Rayuan hari ini secara sebulat suara memutuskan bahawa undang-undang kunci daya yang dilaksanakan Majlis Perbandaran Kota Baru Bandaraya Islam adalah tidak sah. Hanya menteri berkuasa untuk membenarkan pihak berkuasa tempatan PBT membuat undang-undang kunci daya dan dalam kes ini mahkamah mendapati tiada kebenaran yang diberikan, katanya dalam penghakiman yang berlangsung di Putrajaya hari ini. Sementara itu, mahkamah bagaimanapun memutuskan bahawa perintah 8 di bawah perintah yang sama masih sah dan NPKB BRI masih boleh mengenakan kompaun bagi kesalahan berkaitan letak kereta. Usulan keputusan ini, maka pihak Majlis Perbandaran Kota Baru Bandaraya Islam tidak lagi boleh mengunci tayar kereta yang diletakkan di dalam petak parkir dan hanya boleh mengenakan kompaun sahaja. Barisan Nasional berjaya mengekalkan kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Tioman dalam pilihan raya umum ke-15. Calon BN Muhammad Johari Hussein memperoleh 8,080 undi menewaskan calon Perikatan Nasional Nur Idayu Hashim dengan majoriti tipis 573 undi. Nur Idayu mendapat 7,507 undi, manakala calon Pakatan Harapan Muhammad Fazli Muhammad Ramli yang sebelum ini mengumumkan menarik diri mendapat 784 undi. Keputusan pilihan raya Dun Tioman menyaksikan BN Pahang kini memiliki 17 kerusi Dun
menyamai jumlah kerusi DUN yang dibenangi oleh PN Pahang dalam PRU15 yang lepas.